i Assalamualaikum Madini, selamat pagi. Apa khabar Madini dan juga kru di daerah Blaik? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa selamat pagi dan Alhamdulillah saya dan juga rakan yang bertugas pada pagi ini dalam keadaan yang sihat ya. dan kita percaya juga wali umur dan juga hani sihat pada pagi ini. ya. Alhamdulillah ya. kita berdua dalam keadaan sihat sejahtera sahaja pagi ini. Sudah sarapan Madini pagi ini? Alhamdulillah kita mengambil satu biskut pada pagi ini dan juga se, dan juga air putih untuk ah, pagi ini. Ah luar biasa. Nanti sekarang. mengirim ke Bayau. Eh, eh insya-Allah. <laughs> Mana kamu si berbahan buah kan Madini. Ah uh, Madini, hari, hari ini topiknya yeah. mengenai dengan pengajaran hmm. yang ketani boleh perolehi di tahun 2025 ini. Mungkin Madini dapat mengosihkan secara peribadi pengajaran terbesar pada tahun 2025 ini. Ya, yeah, mengenai dengan pengajaran yang terbesar yang kita perolehi pada tahun 2025 ini secara peribadi ya, uh, bagi saya sendiri uh, sesuatu yang kita pelajari sepanjang tahun ini iaitu mengenai dengan kesabaran iaitu uh, dengan proses uh, perjalanan sepanjang tahun 2025 ini pelbagai cabaran yang kita hadapi uh, artinya dalam kesabaran ini kadang-kadang apa yang kita ni rancang pada tahun 2025 ini kadang-kadang kita ni kan plan A tapi sebenarnya ada ada plan B yang keluar jadi dengan adanya dengan uh, menerima Cabaran-cabaran uh, sebegini ini sebenarnya kalau kita refleksi balik, kepada diri kita sebenarnya ia membina kita dan juga uh, nyorang kegagalan itu merupakan satu uh, pencapaian yang kita ni yang kita boleh raikan kejayaan. Jadi bagi saya kesabaran dalam tahun 2025 ini bermakna bagi saya uh, nyorang kita ni trust the process. Mm -hmm. Jadi itulah yang kita pelajari sepanjang tahun 2025 ini, ya, ni. Hmm, pengajaran, eh, pengajarannya hmm. adalah kesabaran Itu hmm. yang antara pengajaran kesabaran. Pengajaran terbesar untuk Mahdi ni Jarang sebenarnya kita ini meraihkan kegagalan hmm. ah. Tetapi sebenarnya kegagalan itu adalah salah satu proses yang penting juga ya, Dalam kehidupan kita ni ya. ah. Macam kanak-kanak kan ah, Belajar untuk berjalan ya. Pasti akan balik-balik jatuh dahulu sebelum dia pandai berjalan jadi prosesnya jatuh hati mengajar ke dia untuk tetap terus berdiri-berdiri dan akhirnya berjalan. Yang ya, penting jalan. terus melakukannya. Ah, mm, itulah. Konsisten ya, luar biasa sekali perkongsian Madini. Syabas dan juga tahaniah. Kedepan ini akan menjadi seorang lebih kuat lagi, lebih kental lagi untuk memberikan yang terbaik ya, dalam kehidupan. Amin. Madini, terus bersama dengan penonton kita pagi ini saya serahkan kepada Madini untuk membawakan perkongsian dari daerah berlain. Baiklah, terima kasih rakan setugas kita Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi dan salam sejahtera Salam ceria ODA Alhamdulillah terima kasih atas kesetiaan ODA Dalam menyaksikan rancangan Rampai Pagi Lintas Langsung Yang kami dibawakan dari daerah Pelat Inspirasi Pagi ODA ya. Dan seperti biasa pada pagi ini kita akan mengongsikan Satu info semestinya dan juga bahan visual Yang telah disediakan oleh rakan setugas kita Untuk hari ini ya. dan sebagai penguasa bersama Keadaan cuaca di kawasan sekitar Pekan Kuala Belait pada pagi ini dalam keadaan yang cerah saja. Ya. Jadi apa saja perancangan dan juga urusan bis kita pada pagi ini, didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar selaras dengan apa yang dirancangkan. Baiklah, terlebih dahulu saya mengusirkan satu info semasa yang berlangsung yang berlaku di sekitar daerah Blight iaitu mengenai dengan penutupan sementara bekalan elektrik di kawasan Jalan Pantai Sungai Liang, Simpang 120 hingga Simpang 166 dan kawasan sekitarnya akan berlaku pada hari ini, Sabtu 20 Disember ber 2025 bermula dari pukul 8:30 pagi sehingga ke pukul 4:30 petang ya dan penutupan sementara ini disebabkan oleh kerja-kerja penggantian distribution feeder voltan rendah ya jadi diharapkan kepada penduduk yang tinggal di kawasan berkenaan agar mengambil maklum tentang perkara yang telah disampaikan itu dia ada saat in first masa sekarang kita akan beralihkan satu bahan visual untuk tontonan bersama Ilustrasi digital merupakan satu bentuk seni visual yang dihasilkan menggunakan peranti elektronik seperti komputer, tablet grafik dan perisian khusus. Perkembangan teknologi telah menjadikan ilustrasi digital semakin popular dan digunakan secara meluas dalam pelbagai bidang termasuk pendidikan, pengiklanan, animasi, permainan video serta penerbitan media. Penghasilan ilustrasi digital membolehkan artis mengekspresikan idea dan kreativiti dengan lebih fleksibel. Penggunaan perisian seperti Adobe Photoshop, Illustrator, dan Procreate memudahkan proses suntingan, pemilihan warna, serta penghasilan kesan visual yang menarik. Selain itu, ilustrasi digital juga menjimatkan masa dan kos kerana tidak memerlukan bahan fizikal seperti kertas cat atau canvas. Uh, saya nang dari dulu nang berminat lukis sebenarnya. Lah. Tapi ada masanya saya berhenti melukis. Mm -hmm. Tapi kalau ada masa lapang saya melukislah. Ha, uh, patah pelangsa, masa damage sebenarnya. Lah. Masa kecil mana masa damage tu lah. Aku suka, dulu suka lukis Spiderman, Power Rangers apa. Ah oh, pakai pensel apa saja. Sebelum mm -hmm. saya mula beralih ke lukisan digital, saya sebenarnya bermula dengan cara tradisional dulu iaitu memakai pensel dan kertas saja. Saya mula melukis ke digital sekitar hujung 2018. Masa itu saya dah beli Wacom tablet. Mula-mula memang tidak biasa sebab ia memerlukan masa untuk membiasakan untuk menggunakannya. Tapi akhirnya inilah lama sangat dalam beberapa hari saja. Sekarang saya ada dua jenis tablet. Satu display tablet yang saya gunakan untuk PC saya dan satu lagi non display tablet untuk laptop saya tapi sejujurnya saya lagi suka memakai non display tablet sebab rasanya lebih ergonomik walaupun ikut selera masing-masing juga untuk jenis lukisan sebenarnya saya suka lukis apa-apa saja wajah, bangunan, interior, landscape asal benda tu menarik bagi mata saya. Contohnya, kalau saya ternampak satu bangunan yang nampak menarik, saya terus rasa macam seronok lukis detail-detailnya. Dinding kotor pun rasa seronok kalau dibagi tekstur. Dari situlah saya mula bereksperimen dengan warna macam-macam tekstur brush, simplifikasikan detail bangunan itu. Sebab itu saya suka lukis dengan penuh detail yang buatkan saya rasa puas dan lagi enjoy setiap kali melukis. Ilustrasi digital berperanan sebagai medium pembelajaran yang berkesan, visual yang menarik dapat membantu beliau memahami sesuatu konsep dengan lebih jelas dan interaktif. Di samping itu, ilustrasi digital turut membuka peluang kerjaya baharu kepada golongan muda sebagai pereka grafik, ilustrator, animator dan pencipta kandungan digital. Selalunya, saya suka melukis pada waktu malam. Pasal waktu malam tu yang macam tenang lah. Kan? Dan ada gangguan apa. Aku lebih fokus. Tapi kadang-kadang aku lukis pada waktu siang pulang. Tapi jarang lah. Pasal waktu siang tu ada banyak gangguan. Itu satu lah bising. Sama kadang, kadang selalu kena panggil je. Tapi ada masanya sampai subuh je aku melukis saya memang banyak terinspirasi dari TV-TV dan film-film animasi. Tapi saya punya main inspiration ialah Spider-Verse. Ini pula artwork across the Spider-Verse. Kalau saya kehabisan idea, saya buka saja buku ini. Dan setiap kali saya tengok, memang banyak ilham yang akan datang. Lah. Selain itu, saya juga banyak ambil inspirasi daripada artis-artis kegemaran saya. Kalau disenaraikan memang panjang pulang ni, tapi di antaranya ialah Alberto Milgo, Mikhail Sauti, Robert Valley, Ninja Yoki, Katsai, Ceki Rusko, Denal Ang, Tetsuya Nomura dan banyak lagi lah. Nasihat untuk belia belia muda, janganlah berhenti membuat seni karya, teruskanlah membuat seni karya tu, jangan sesekali tinggalkan passion kamu itulah. Saya tahu kamu ada opportunity nanti di dalam masa hadapan. Saya tahu lah yang zaman masa ini AI semakin maju. Ya Saya tahu lah ada orang di sana yang kurang bermotivasi pasal AI ini. Termasuk saya juga. banyak sudah orang memakai AI art sana sini. Seni kaya yang dihasilkan oleh manusia kurang dihargai. Tapi indah apa, jangan tak takutkan pasal AI ini. Seni karya yang dibuat oleh manusia lagi hebat dan istimewa daripada seni karya yang dibuat oleh AI. AI indah akan dapat menewaskan seni karya manusia yang penuh dengan perasaan dan titik-titik peluh mereka. Ilustrasi digital merupakan satu cabang seni moden yang selari dengan perkembangan teknologi masa kini. Ia bukan sahaja memperkaya dunia seni visual malah menyumbang kepada pembangunan industri kreatif dan ekonomi digital negara.